Sebagai sebuah negara yang pesat membangun, penduduk Malaysia tidak terlepas dari pelbagai masalah kesihatan hasil dari gaya hidup yang tidak sihat. Diabetes, hipertensi, penyakit jantung koroneri sinonim dengan masyarakat kini. Termasuklah penyakit kegagalan buah pinggang. Kajian yang dilakukan di negara ini telah menunjukkan bahawa bilangan pesakit baru yang didaftarkan untuk menjalani dialisis meningkat setiap tahun. Ini secara langsung menunjukkan bilangan pesakit yang mengalami kegagalan buah pinggang tidak dapat dibendung dengan baik walaupun rawatan yang sedia ada cukup moden serta boleh didapati di mana-mana pusat perkhidmatan kesihatan. Sekiranya pesakit-pesakit ini tidak diberikan rawatan awal, angka kematian akibat kegagalan buah pinggang ini akan terus meningkat tanpa kawalan. Adakah anda sekalian tahu mengenai penyakit buah pinggang kronik? Penyakit buah pinggang kronik merupakan sejenis penyakit yang mengganggu fungsi buah pinggang. Antara yang boleh menyebabkan penyakit buah pinggang kronik adalah seperti kencing manis, darah tinggi, radang buah pinggang, batu karang serta pengambilan ubat-ubatan yang diketahui boleh mengudaratkan fungsi buah pinggang seperti ubat penahan sakit, ubat tradisional herba-herba serta ubat yang tidak berlesen. Penyakit buah pinggang kronik yang tidak dirawat akan mengakibatkan kegagalan buah pinggang. Buah pinggang yang gagal berfungsi adalah membahaya kerana ianya boleh membawa maut. Pemindahan buah pinggang adalah penyelesaian terbaik bagi masalah ini. Namun, kebanyakan pesakit harus menjalani rawatan dialisis terlebih dahulu. Terdapat dua jenis rawatan dialisis iaitu hemodialisis dan peritoneal dialisis. Peritoneal dialisis adalah kaedah dialisis yang diutamakan. Ianya amat mudah dilakukan serta memberi banyak kebebasan kepada pesakit untuk menjalani kehidupan seharian. Cara-cara untuk melakukan peritoneal dialysis akan diajar agar pesakit boleh terus melakukan rawatan itu dengan sendiri di mana sahaja mengikut keselesaan. Walaupun ianya lebih baik, namun tidak semua orang memilih kaedah rawatan peritoneal dialysis. Tidak dapat dinafikan ada juga golongan pesakit yang tidak sesuai untuk melakukan rawatan peritoneal dialysis dan terpaksa melakukan rawatan hemodialysis. Seperti yang dapat kita lihat pada carta, kedua-dua kaedah dialysis mempunyai kelebihan masing-masing. Walau bagaimanapun, kaedah peritoneal dialysis adalah lebih digalakkan kerana ianya mempunyai lebih keistimewaan. Kaedah terbaik bagi menangani masalah kegagalan buah pinggang adalah kaedah pemindahan buah pinggang. Dengan pemindahan buah pinggang, anda tidak perlu lagi menjalani rawatan dialisis. Pada peringkat awal selepas pemindahan bawah pinggang, anda perlu datang untuk mendapatkan rawatan susulan yang kerap serta perlu mengambil ubat-ubatan untuk mencegah badan anda daripada menolak bawah pinggang tersebut. Ubat-ubatan ini perlu terus diambil selagi bawah pinggang baru tersebut masih berfungsi. Sebenarnya, terdapat dua jenis pemindahan bawah pinggang. Yang pertama ialah pendemaan daripada pendema yang telah meninggal dunia. Walau bagaimanapun, Masa menunggu giliran adalah lama dan pada ketika ini di Malaysia, anda perlu menunggu sehingga 8 ke 10 tahun untuk mendapatkan buah pinggang kerana penderma yang sangat rendah. Jenis kedua adalah pemindahan buah pinggang daripada penderma yang masih hidup. Biasanya daripada ahli keluarga sendiri. Jika anda mempunyai penderma yang sesuai, masa menunggu untuk pemindahan buah pinggang adalah jauh lebih pendek. Sekiranya anda telah dikenal pasti mengalami kegagalan buah pinggang, silalah berbincang dan dapatkan maklumat daripada doktor pakar yang merawat anda mengenai kedua-dua jenis pemindahan buah pinggang ini. Sehingga 31 Disember 2011, Terdapat lebih daripada 25,000 pesakit yang sedang menjalani rawatan dialisis. Walaupun dianggarkan, lebih daripada 15,000 pesakit ini sudah layak untuk menjalani pemindahan buah pinggang dan sepanjang tahun 2011, hanya sebanyak 81 pemindahan buah pinggang telah dilakukan di Malaysia. Anda boleh mengubah situasi ini dengan mendaftar sebagai penderma organ. There was a significant change in life when I was diagnosed with kidney failure because uh, every day you have to undergo the CB I was put on the waiting list for about four years when I signed up, and there is a available kidney for me from a disease organ donor. I was very happy. After transplant, first thing I did was to further my education. I successfully graduated in 1999. I regularly follow up in Kuala Lumpur Hospital to follow up the medical checkup, my blood tests, and so far I'm very healthy. After the successful organ transplant, I was able to carry my twin girls, and my girls, my elder girl was very happy. They said, Now father can carry me. It's basically every time I go for dialysis, it's like I run a marathon. So it takes me about 24 hours to recover, and 48 hours later, I am back again on dialysis. So the operation was done on the 26th of, of June. Now I am now it's almost four months. Almost four months after the operation, I am uh, basically eating and drinking everything normally. I'm, over, of course, under immunosuppressants and medication, but I'm able to travel. I've so far already gone to Bali once, uh, and uh, before this, I couldn't plan to travel anywhere because I've got dialysis every 48 hours. So it's very difficult. I want to tell the people who are sitting down at dialysis or, or CAPD try, do not be afraid. Because these doctors really care for you and they will really take the time to build your confidence before the operation. The donor is my wife. As a wife, I see him every day, wake up in the morning in so much pain. He has to go for dialysis, come back, and live half a life. So um, it, was no, it was no hesitation for me to donate. I am completely fine. I am. Uh, i'm healthy i'm back to work i am um, going back to exercise because it's after post-post operation i'm going back to exercise um, I'm, I'm doing very well for those of you who are considering organ pledging please do so you, your donation would, make, would change somebody else's life forever and that is the best gift you can ever give someone Walaupun rawatan pemindahan, bawah pinggang adalah yang terbaik. Namun, bukan semua pesakit menasib baik seperti Encik Mandril dan Encik Lee. Kerana realitinya, bilangan penderma jauh lebih rendah berbanding pesakit. Oleh sebab itu, Kementerian Kesihatan sentiasa menggalakkan rakyat Malaysia untuk mendaftar sebagai penderma. Tidak dinafikan bahawa pemindahan buah pinggang adalah rawatan terbaik bagi pesakit-pesakit yang mengalami masalah buah pinggang. Namun, saya menyarankan agar kita semua mengamalkan gaya hidup sihat kerana pencegahan adalah jauh lebih baik.